Jadi batuk yang berpanjangan ni adalah disebabkan oleh GERD. Ataupun kadang-kadang dia bangun pagi, suara dia tak serak suara. Itu pun salah satu kenapa? Kerana kita bermain dengan asid asid yang banyak keluar. Ya. Jadi itu saya kata jangan main-main dengan masalah GERD ni. Walaupun nampak simple tetapi dia memberi kesan. Selepas beberapa lama, katalah dia berlaku perubahan pada esophagus, dinding esophagus, disebabkan kalau asid yang berkepanjangan, akhirnya akan berubah daripada sakit pedih hulu hati, berubah dia jadi pendarahan, keradangan yang berpanjangan ataupun chronic inflammation, akhirnya berubah DNA dia kepada kanser esophagus.